Kling Spore. Ya, Ember kot, siapa? Ember dengan tu? Tak, Kling Snap. Confirm. No, ya no. Ahora que no hace el día. El mana? Aduh, boy. Boy, boy, boy. Ya, Hussein. Oh, no. Oh, nah, boleh lagi. Boleh lah, okay, okay. Boleh, boleh. Datang, kan? Ya. Tak ada dia. Aku ada ulti, aku ada ulti. Yes. I'm not ready! Yeah. I'm under attack! Oh, boy.
Sini. Oi. Aduh. Yes. Yes. Maybe cheese, maybe cheese. Stop. Boleh. Llegó Crono. Bangang. Better we. We fight as one. Stand and do early.